Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Frankis. Nama saya Nini. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Yang belum subscribe, korang boleh check out our previous video and start to consider to subscribe. Okay, hari ni akan bercerita pasal histeria. Okay, atas satu orang ni, dia mempunyai banyak sangat pengalaman histeria. Dan macam biasa, kepada sesiapa yang payah nak faham bahasa Kelantan, korang boleh tekan CC untuk subtitle bahasa Malaysia. Tanpa berlengah lagi, kita terus ke cerita tersebut. On count of 3, 2, 1. Okey, kisah ni diceritakan oleh kawan subscriber kita juga yang bernama Nur. Kisah ni dia start pada tahun 2015. Masa tu, dia mengikuti kursus dandana rambut dekat Pengkalan Cepa. Okey, sebenarnya bukan kursus ni saja ada masa tu kan. Adalah kursus-kursus lain yang berkaitan dengan spa dan kecantikan. Kursus ni start pada Februari 2015. Lepas tu dia memakan masa selama 9 bulan. Lama juga ah. Kebanyakannya menyertai kursus ni adalah student lepasan SPM. Berlainan pula dengan kes Nur ni. Dia masuk kursus ni sebab atas arahan bos tempat kerja dia. Nur ni dia kerja dekat Kuala Kerai, dekat satu spa kecantikan lah dekat sana. Masa ni Nur nikah dah. Macam baru-baru nikah gitu, kena kursus. Terpaksalah tinggal ke suami dia dekat Kuala Kerai tu. Dia duduk KB kan. Lama juga kan 9 bulan ni. Tapi even lama pun Nur stay balik. Nur balik tiap-tiap minggu, kadang-kadang 2 minggu sekali. Kalau dia macam tak check up kan, dia stay lah dekat hostel tu. Ambil kursus sama dengan Nur, iaitu kursus dandana rambut ni ada 10 orang. 8 orang perempuan dan 2 orang lelaki. Cuma duduk dekat hostelnya 9 orang lah perempuan, sebab 2 orang lagi rumah dia dekat, jadi dia boleh alik. Lepas tu 2 orang lagi duduk hostel berasingan, sebabnya dia orang lelaki lah. Jadi 9 orang tu adalah Nur, Nuyu, Atirah, lepas tu beberapa lagi lah sign dia. Salah seorang sign Nur ni, iaitu nama dia Nuyu, bukan nama sebenar dia. Nuyu ni dia alim lah sikit bab-bab agama ni, sebab masa tu dia sedang berusaha untuk berubah kan. Nur memang banyak lah belajar bab-bab agama dengan Nuyu ni, especially tentang aurat lah. Masa mula-mula Nur kursus tu kan tak ada gapo pun jadi okey belaka. Tapi lepas dia decide untuk berubah untuk jadi Islam yang lebih baik tu, adalah macam-macam gangguan mari. Siapa ko dia tak pernah pun kena histeria sepanjang hidup dia tu. Tapi bila dia decide untuk berubah tu, jadi ada gangguan. Sepanjang 9 bulan dia duduk belajar tu kan, banyak kali dah juga dia kena. Jadi ni nak cerita lah malam ni. Nur kata dia rasa mungkin sebab ada something dalam diri dia tak suka untuk dia berubah. Titiknya bermula tu Nur nak berubah adalah bila si Nuyu ni semua suruh Nur gerak dia bangun. Sebab kan Nur ni mudah alert dengan alam ke. Jadi bila bunyi alam, Nur khabar, Nuyu minta tolong lah gerak Nuyu sebab Nuyu nak bangun tengah malam, nak buat tahajud, zikir, senang kata beribadah lah kan. Mula-mula tu Nur ni dia sekadar gerak gitu lah. Tapi lama-lama dia terbuka hatinya sendiri untuk join Nuyu beribadat. Dia pun start lah bangun sama-sama. Masa ni Nuyu ni umur baru 21, muda sangat lagi. Nur pula masa tu umur 25. Awal-awal ni Nuyu tak pakai pudar lagi. Tapi dalam 2-3 bulan lepas pada tu, Nuyu pun start lah pakai pudar. Dalam berhijrah ni, Nur dia berubah secara peringkat demi peringkat. Nuyu lah ajarnya daripada mula-mula dia ajar pakai handsock, lepas tu pakai stocking. Walaupun ianya satu dosa, bila kita lambat ke benda, kita tahu dah benda tu dosa dia. Contohnya macam Nuyu dan Nuyu ayat, no pakailah handsock. Tapi Nur tak pakai lalu. Dia ambil 2-3 minggu dulu untuk pakai handsock, lepas tu baru pakai stocking. Tapi bagi Nur, Allah bagi ilham ke dia slow-slow. Dalam masa sama bila Nur bangun untuk beribadat malam tu, Nur berzikir ke apa, dia rasa macam bila dia berzikir tu, dia rasa sebut gila. Dia rasa macam banyaknya dosa aku, macam gitulah. Pada suatu malam tu, Nur pun duduklah dengan Nuyu dia. Masa tu Nuyu duduk cerita pasal hari kiamat lah. Nuyu pun cerita lah pasal bumi akan jadi gelap gelita sebab peristiwa Duhan, mana kabus akan membunuh ataupun mematikan orang-orang yang tak beriman.
Lepas tu Nur cerita pula pasal kehancuran alam semesta dengan seisi perut bumi ni. Memang kita tak boleh nak selamatkan diri dah masa tu. Tengah Nuyu duk kecek-kecek pasal kiamat ni ke. Tiba-tiba datang perasaan takut kono ni. Dia jadi mikir kok sia. Dia memang naling gila. Dia rasa macam ya Allah, ganulah kalau aku tak ada tobat. Lepas tu ganulah dengan family aku kalau hari kiamat ke apa. Macam benda-benda gitu lah. Mikir kok sia gitu deh. Katanya perasaan dia masa tu macam dia tahu dia nak mati. Maksudnya perasaan takut dia tahu tu. Lepas tu dia kata benda ni mari start dengan perasaan takut dulu ya. Lepas tu dia jadi serabut, jadi celaru kok sia. Siapa kau dia tak boleh nak kawal perasaan dia. Punyalah no tu tak boleh nak kawal perasaan dia. Dia bukan setakat bangun sore gitu dok. Sampai dia nepik-nepik. Dia nepik macam orang tak khabar lah. Dia khabar benda tu. Dia rasa kenaling gitu. Cuma dia tak boleh nak kontrol diri dia. Daripada meraung-raung takut gitu. Jadi over lah. Jadi sayang-sayang dia lain tengok ni. Tu telefon ke bos. Maksudnya bos buat khusus tu. Dia orang panggil bos tu ibu lah. Jadi ibu mari lalu sebabnya ibu duduk berdekatan dengan tu je. Ibu mari tu dia pun baca-baca Quran kono gapo. Alhamdulillah lepas pada tu Nur jadi tenang. Nur back to normal balik lah. Nur macam pelik juga ah benda tu sebab tu first time dia rasa gitu and tu first time benda tu jadi ikut dia. Okey, lepas pada kejadian tadi tu ada pula kejadian lain yang berlaku pada waktu malam. Okey, masa tu Nur ni dia tengah lepok-lepok dengan sayang-sayang dia Nuyu. Lepas tu semualah ni orang tu kayak dekat hostel tu. Siap dia duduk main telefon, buat-buat gitu deh. Lepas tu ada dah satu WhatsApp group ni ada orang hantar audio. Nur macam tu tak perasan lah audio ke apa, tapi dia download je. Lepas dia download, dia pun perasan bunyilah macam orang ngaji ke. Dia tak perasan sebenarnya tu adalah audio ruqyah. Dia pun pasal tak ada lama. Lepas pada tu tiba-tiba Nur rasa kaku. Dia macam kerah. Dia tak nak geruk gitu. Ni tak ingat nak tanya siapa dia. Di tepi dia tu. Tapi orang tepi dia pun tanya. Nur, okey tak ni? Buat apa tu? Lepas pada saing dia tegur tu. Masa tu lah dia macam netu. Tak ada kacak apa-apa. Dia pun gelepar. Nur kata dia rasa tubuh dia tu sedang meronta-ronta. Macam gelepar-gelepar ke apa. Dia khabar bahawasanya dia duduk nepik. Dia duduk tiup semua benda tu dia khabar. Tapi dia tak boleh nak kontrol. Sebab dia kata macam ada something else hok mengawal dia dari dalam. Macam dia lost control lah. Nak dijadikan cerita, depan hostel dia orang ni adalah satu rumah makcik ni. Makcik ni boleh merawat orang. Sebab dia dengar Nur duduk nepik-nepik ni, dia pun mari. Tanpa ada orang telefon pun dia mari dengan sendiri. Sebabnya dia kata nak tolong lah. Sebab bunyi derah sangat Nur duduk nepik. Masa makcik tu mari, Nur pun macam perasan lah. Makcik tu pergi sebeh. Ataupun panggil buah tasbih Masa Nur nampak dia tu, Nur meremang gila. Nur jadi diri berumah. Masa tu lah mata dia tak boleh buka lah. Terpejam terus. Tangan dia jadi genggam. Kaki dia jadi kerah. Jadi terik gitu. Kejang macam gitu lah. Memang dia jadi kaku. Tak boleh nak buat gapo-gapo. Lepas tu makcik tu marilah dekat Nur. Dia ruqyah Nur ke apa. Lepas tu dia suruh Nur pergi tasbih dia tu. Nur tak boleh nak pergi tasbih dia. Sebab tangan Nur tu tergenggam kuat. Tak boleh nak buka pun tangan dia untuk pergi tasbih tu. Tasbih yang makcik tu bawa, makcik tu kata dia sok mau guna tasbih tu untuk berzikir. Jadi ada satu aura lain dekat tasbih tu. Takutnya kita mikir pelik-pelik tak? Takut jadi terpesong. Kita anggap gini je lah. Tasbih tu sebab dia duduk buat zikir seumur ke. Anggaplah tasbih tu ada satu keberkatan. Hok dengan berkat tu boleh menolong orang hok dalam keadaan memerlukan. Contohnya macam air kosong atau air mineral gitu kan. Bila kita baca ayat-ayat suci Al-Quran ke apa, secara batiniahnya dia bertukar menjadi air tawar. Hok insya-Allah dapat merawat, especially dalam rawatan untuk rohani. Gitu kacak. Selepas makcik tu sudah ruqyah Nur tiup situ sini ke apa, alhamdulillah Nur reda kembali. So jadi dua dah lah kejadian histeria. Kita tak boleh nak tahu buat apa sebab. Tapi memang benda tu terjadi kepada Nur. Selepas kejadian tadi tu ada pula satu kejadian berlaku dekat rumah arwah ayah angkat Nur. Tapi ni tak saya cerita lagi waktu. Ni nak cerita tu dekat video part 2 lah insya-Allah. Jadi ni nak ceritanya
hok dekat hostel juga, tapi selepas keesokan hari hok terjadinya dekat rumah ayah akak no. Contohnya hari ni ada kejadian dekat rumah ayah akak no tu, and then esok dia balik hostel. Dekat hostel tu ada something happen pula. Back to story. Tapi sebelum tu let dulu deh, layan iklan dulu. Cepat. Baju ayah berbau. Sebab pencuci murah saya tak dapat menghapuskan kotoran dan bau begini. Mak, Trojan. Kini Trojan lebih berkuasa. Trojan perkasa baru dengan rumusan dipertingkatkan. Ia menghilangkan kotoran dan menghapuskan bau dengan lebih berkesan daripada semua pencuci beg plastik murah. Baunya pun lebih harum dan segar. Trojan perkasa baru Wiraku. cukup berkesan menghapuskan kotoran dan bau. Okey, kejadian kali ni berlaku pula dalam Kelah. Macam daripada rumah ayah angkat Nur tu, petang tu Nur balik lalu hostel. Jadi keesokan harinya, Nur pun masuklah Kelah. Masa dia masuk Kelah tu, dia rasa tubuh dia letih sangat. Macam lemah sangat. Tak tahulah, mungkin sebab kejadian yang berlaku dekat rumah ayah akak dia tu kan. Jadi disebabkan letih sangat-sangat, Nur pun berubah lah body dia separuh. Macam kita agak mengguk dekat meja Kelah tu. Macam nak tidur itu kan. Lepas tu, classmate dia pun mari tanya dia. Classmate dia macam pelik lah, Nur duduk gitu kan. Classmate dia tanya, Nur, apa ni? Okey ke tak ni? Oh, memang salah langkah lah macam sekala. Dia memang tak boleh ditegur. Okey? Tanya lemah gitu, jangan tanya gapo-gapo. Senyap sudah. Memang lepas classmate dia tanya gitu tu dia rasa lain macam dah. Dia rasa nak mari dah dia kata gitu. Tubuh dia rasa lemah sangat. Dia mari naling siapa ko. Dia rasa tak boleh nak jalan, tak boleh nak akak pun body dia. Dah nampak gitu Jadi classmate dia pun ramai-ramai tu akak Nur pergi dekat musola lalu. Sebab memang dia orang macam expect dah lah benda tu akan jadi. Moga biasa dah 2-3 kali dah kena. Dalam musola tu Nur start meroyan, nepik-nepik. Supaya tak ada lah dia lost control tu. Jadi orang yang pertama yang mari masa tu adalah ibu. Sebab memang ibu ada masa tu. Sebab dia orang dah Kelah. Lepas tu mudah-mudah lepas pada rukiah tu settle. Nur pun macam beg tu nama balik. Pelik lah kejadian dia ni. Nur pun okey dah lah deh. Lepas tu adalah salah seorang saing dia nama Yaya. Yaya ni offer lah untuk panggil perawat Darussyifa Sebabnya perawat tu adalah kenalan Yaya. Jadi dia boleh call lah untuk mari gitu lah. Nur pun kata okey boleh. Lepas tu petang tu marilah perawat tu. Jadi Nur dirukiah sekali lagi. Nak dijadikan cerita pula duduk tengah-tengah rukiah Nur ni, sain Nur nama Abby. Sain Nur nama Abby duduk pening-pening gitu macam nak mutuh loyo gitu. Jadi ustaz pergi dia dulu. Si Abby ni rumah dia gomus Ustaz kata benda tu gangguan yang dia dapat tu adalah daripada rumah dia. Cuma ustaz tak oyak lah jenis gangguan tu gapo macam orang buat ke ataupun ada jing-jing dia aku kan ustaz tak oyak. Just ustaz oyak gangguan tu datang dari rumah dia. Si Abby ni bila dia rukiah gapo memang dia mutuh lah. Memang mutuh. Tak ada tu pelik-pelik tapi memang dia mutuh lah katanya ustaz. Melalui muntah tu insya-Allah benda-benda tak molek tu akan tubik lah. Jadi sambung cerita Nur pula bila ustaz rukiah Nur gapo tu, Nur pun macam okey tak ada gapo sebab Nur settle dah tadi. Jadi bila ustaz mari tu macam extra lah. Lepas tu ustaz pun tanya Nur, dia tanya awak ada pernah terima satu tangkal tak? Lepas tu Nur pun macam tak ingat pun. Dia rasa macam tu ada yang ambil gapo-gapo pun. Ustaz tu pun macam bagi hing lagi. Tangkal tu panjang lebih kurang seci. Lebar dia mungkin cm gitu. Sebenarnya beberapa perawat adalah duk tanya Nur ada terima benda dah rupa dia macam gitu macam gini. Tapi Nur memang tak ingat. Memang tak ingat terus lah. Sapalah ada sekali tu Nur pun balik rumah Kelah Kerai Nur duduk situ beberapa hari. Nur pun mari tengok. Ada benda. Memang ada benda dia terima. Okey, mari ni cerita mari mana benda tu. Alkisahnya Nur ni payuh boleh anak. Jadi dia pun nak pergi berubat lah Masa tu dia tak duduk Kelah Kerai lagi. Dia duduk rumah tok suami dia. Jadi Nur pun gila berubat. Dia pergi ni bukan dia risau Dia pergi 2 hari. Masa tu Nur kata lebih kurang hujung tahun 2011 ataupun hujung awal tahun 2012 gitulah. Dia pun tak berapa nak confirm. Dia pergi 2 hari.
Tapi ustaz tu bagi benda tu kau dia sore aja. Sedangkan saing dia pergi sekali ni bertujuan yang sama. Dua-dua macam payah dapat anak gitu. Gapo Nur ingat pasal dia pergi berobat ni ke? Dia adalah seorang tabib dari Indonesia, orang Banjar dia kata. Anak murid dia tu perawat Islam juga, tapi bukan Ashifa. Masa dirawat dekat tabib tu ke, Nur kata tabib tu pegel lah ibu jari kaki dia, lepas tu pulah. Nur kata memang sakit sangat, Nur hampir nak teriak lah. Memang nak jerit sebab sakit dok. Rasa dia tu macam ibarat nak cabut kuku. Macam gitu lah, sakit gila. Lepas pada tu, sudah-sudah warawati gitu ke, perawat tu pun bagilah air tawar. Lepas tu ada satu tangkal. Tangkal ni panjang dia lebih kurang seci. Lepas tu lebar dia lebih kurang setengah heci. Cara nak guna tangkal tu adalah bila nak bersama dengan suami, perawat tu kata letak je beberapa batang. Gitu cara dia. Awal-awal Nur dapat benda tu ke, tangkal tu, Nur diberi amaran keras lah untuk tak buka benda tu. Sebab dia kata kalau buka jadi tawar benda tu, jadi tak jadilah. Nur pun balik ke apa tu, bila Nur nak bersama dengan suami, Nur pun tak guna. Sekali je Nur guna. Lepas pada tu Nur pun tak tepi dinding gitu je. Sekian lama Nur tak tahu kau benda tu, hampir dekat-dekat 2 tahun gitu Nur kata. Nur pun mari terdetik, aku nak buka benda tu, nak tengok apa yang ada dalam tu. Bila Nur buka tangkal tu ke, Nur pun tengok ada satu lipatan kertas. Kecil je. Dia buka lah kertas tu ke. Dia tengok ada tulis apa? Tulis huruf jin. Jin pula ditulis sebanyak 7 kali. Jadi Nur tak pasti gapo dia tu, tapi memang macam jelas benda tu berkemungkinan berkaitan dengan jin ke. Sebab tu dia tak siwi buka. Lepas tu tangkal sendiri tu kita tak boleh guna sebenarnya ke. Tangkal kot. Tapi masa tu Nur kata dia macam tak tahu gapo sangat, agak zaman jahiliah jugalah sebelum dia khusus tu. Jadi tangkal tu Nur buka masa tu sebelum banjir 2014 lagi. Mungkin dalam bulan 11 gitu. Lepas tu dia ketok tepi dinding. Nur kata lepas pada banjir 2014 tu tengok-tengok tak ada. Mungkin nak hilang, dia hanyut banjir gitu je lah. Nur kata ni dia macam perasan jugalah. Gangguan start bila dia stop guna benda tu. Dia guna sekali je. Lepas pada tu dia tak tepi dinding dia. Lepas tu lah dia rasa macam ada gangguan dari segi hati, rasa macam tak sedap duduk gitu. Lepas tu ada rasa diperhatikan. Kita ada something lah kalau kita bila kita terganggu, kita notice ke benda tu, walaupun benda tu kecil-kecil gitu. Padahal masa mula-mula dia nak pakai tu tak ada apa pun, tak ada gangguan apa-apa pun. Perawat Ashifa pesan lah kena kalau boleh carilah benda tu. Lepas tu kalau jumpa ambil bakar. Sebab benda tu lah sebenarnya merumitkan Nur untuk dapat anak. Bukan menyenangkan Nur. Nak sungguh lah orang berobat tu deh. Okey, ni adalah cerita terakhir dekat hostel Nur. Ni bukan cerita histeria dah. Cerita lain. Pada malam terakhir demo tu duduk situ ke, kira habis lah kelas, tinggal nak balik lah esok. Masa tu bulan 11. Hari tu sebenarnya ramai dah balik. Kursus-kursus lain pun balik belakang dah. Lepas tu ngelang-ngelang tinggal 3 orang. Nur, Nuyu dan Azma. Cerita ni terjadi bila Nur nak maya. Okey gini, bilik Nur semaya ni dia suku-suku dengan bilik tidur kan. Bilik tidur Nur, pintu dia ngadap ke dapur. Manakala bilik semaya ni pula ngadap ke dinding. Yang mana dinding tu sebenarnya laluan antara bilik-bilik dengan dapur. Masa nak maya iso tu, dia pun pergi ambil lah air maya ke apa. Sudah ambil air maya, dia pun gila dalam bilik solat tu kan. Masa tu dia rasa lain dah. Dia rasa meremang, naik bulu roma gitu. Tapi dia hendak semaya, dia teruskan lah. Dia masuk bilik tu, dia tinggal je pintu bilik tu biar terbuka gitu kan. Jadi dia ambil sejadah apa-apa ke apa. Dia pun angkatlah takbir, Allahu Akbar. Masa dia angkat takbir tu, dia rasa macam ada benda belakang dia. Okay, kalau kita ada benda, ada orang ko, walaupun kita tak boleh nampak orang tu duduk belakang, tapi kita rasa ada benda. Gitulah Nur rasa. Masa tu duduk semaya ni. Tapi Nur tak cara lah, moga pintu tu terbuka ke. Mungkin ada orang duduk nunggu ko belakang dia ni. Dia tak cara. Tak ada, dia rokok. Mata tu bunyi pintu tu degung. Dihempas kuat deh. Bukan selu-selu. Nur kejutkan je.
Muju tak batal semaya dia. Muju tak nepik ko gapo. Sebab dia tengah maya dia. Tiba-tiba orang hempas pintu dia gaduh. Dia pun teruskan maya lah. Rakaat pertama dia sujud gapo. Rakaat kedua. Tapi masa ni dia berasa lagi ada benda belakang dia. Lepas tu rakaat ketiga tu bunyi. Bunyi pintu dibuka pula dah. Buka pula selo-selo. Lepas buka tu tak tunggu lama. Dong! Dia tutup semula. Masa tu lah No pun start dah. Nali bewok lah. Duduk semaya ni tak tahu lah mana dah. Tapi maya sah. Dia memang menggigil lah. Dia teruskan semaya. Masa tu ke rakaat ketiga dah. Kejap. Ya maya iso ke maya maghrib? Ya maya iso. Masa tu 4 rakaat. Jadi 1 rakaat lagi. Dia teruskan semaya. Sebabnya haram untuk kita hentikan semaya tanpa sebab ke. Kecuali Rasulullah panggil. Ataupun ada sesuatu yang bakal membahayakan kita. Kalau salah betulkan. Tapi hok ni confirmnya kalau Rasulullah panggil time kita semaya, kita kena jawab. Kita kena stop semaya. Lepas pada pintu tu ditutup masa tu memang no confirm lah. Ni bukan kerja orang ni. Tak kira lah sign dia saja-saja nak kena. Dia datang semaya ke. Orang tak tutup pintu derah tu. Lepas tu dia kata kalau nak kata angin tak logik. Sebabnya tak ada pun pintu-pintu ataupun tingkat-tingkat terbuka menyebabkan angin tu boleh masuk secara laju ke. Kipas tak pernah sabuh. Pasalnya tak kira baru nak berangin kipas. Nak berangin derah. Ya tak ada lagi duduk pasal kipas kan. Kucing ni settle nom maya tu dia pun derah-derah lagi duduk dekat sana dia tu kan. Dekat Nuyu dengan Azma. Masa dekat Nuyu tu dia pun tanya Nuyu ada buka pintu tak tadi. Masa dia duduk semaya kan. Lepas tu Nuyu pun terus jawab mana ada, tak ada pun. Lepas tu Nuyu pun tanyalah Azma pula, kamu ada buka pintu? Azma pun tak ada. Lepas tu Nuyu pun macam muka cuak tu lah. Takut lah kan. Mari lah mikir pelik-pelik gitu. Nuyu tengok Nuyu gitu tu. Dia pun cepat-cepat cover. Dia kata memang orang pergi buka tadi tu. Masa tu Nuyu tahu Nuyu tu lipat sebenarnya. Tapi Nuyu buat senyap je. Sebabnya dia takut kalau dia layan perasaan takut dia tu. Mungkin kena histeria pula. Kapa pula. Susah habis orang. Lepas pada tu dia pun macam aktiviti macam sekala lah. Tidur ke apa. Jadi esok tu dia orang balik kampung semua. Beberapa hari lepas tu macam Nuyu mari tengok balik cerita kejadian hok malam tu kan. Hok kena hempas pintu tu. Dia pun mesej ke Nuyu. Dia tanya Nuyu, betul ke Nuyu tu hok tutup pintu masa tu kan? Nuyu pun jawab lah. Sebenarnya dok pun orang buka pintu tu. Cuma masa tu kan kita tinggal 3 orang je. Lama jadi mikir kosi-kosi berlaku. Jadi takut berlaku ya. Sebab tu orang hok tutup pintu tu. Jadi confirm lah bahawasanya malam tu adalah percubaan untuk dengki nur dari makhluk alam sebelah. Okey, trademark siapa gitu? Guess. Okey, gano guys cerita malam ni. Okey ke dok? Seram ke dok? Seram? Oyak seram. Kalau tak seram, oyak juga deh. Tapi nak buat gano? Cerita seram ni dia mengikut piawaian masing-masing. Dia cerita adalah berdasarkan pengalaman individu. Jadi level seram seseorang tu hanya diri sendiri yang tahu deh. Okay, understand? Tak understand? Cik Gurutan. Pulak dah. Ini nak tanya, siapa hok layan video ni siapa habis bloopers? Siapa hok layan siapa habis? Sila komen kat bawah. Sebabnya Nini nak shout out korang punya nama dekat awal video macam video ni. Nini nak minta maaf kepada sesiapa hok cerita dia Nini tak keluar ke lagi. Habis bateri pula dah saat ni. Nini nak minta maaf kepada cerita hok mana Nini tak sampaikan lagi. Nini skip dulu cerita saya awak sebabnya Nini release hok mudah Nini cerita dulu. Biasanya cerita-cerita hok Nini skip ni adalah cerita hok tak lengkap. Ataupun dia bukan dalam bentuk karangnya. Jadi payah progress tu jadi lambat. Ini cerita dulu hok mana orang cerita dengan mudah. Jadi Nini pun sampaikan juga dengan mudah. Okey. So lagi pada sesiapa hok ada cerita seram, pengalaman gapo-gapo hok seram nak Nini kongsikan balik, korang boleh send dekat email kat bawah ni ninisalina@yahoo.com. Lepas tu kalau free follow lah Instagram kau, TikTok. Nini ada TikTok tau lah ni. Cari Frankies. Bukan Frankies.
Nama gapo cari sendiri. Terima kasih tengok video ni sampai hujung. See you in the next video. I love you. Assalamualaikum. Bye. Oh, sudah molek. On count of 3, 2, 1. Okey, kisah kali ni dikongsikan oleh Nur, iaitu subscriber Frankie's channel plong pling plong kling bling kencing lo plong plong bang. Mai nang nang noi noi. In count of 3, 2, 1. Okey, kisah pada hari ini diceritakan oleh Nur, iaitu subscriber kita juga. Subscriber kita pula dah. Yelah, semua kan. On count of 3, 2, 1. Okey, kisah pada hari ini dikongsikan oleh kawan subscribe kita juga. Kawan subscribe pula mu ni. On count of 3, 2, 1. Okey, kisah pada hari ini dikongsikan oleh kawan subscriber. Apa jadi nalim bewok ni? Okey, mula. In count of 3, 2, 1. Okey, kisah pada hari ini dikongsikan oleh Nur, iaitu subscriber channel ni juga deh. Ni tak relax lah. Kejap. Tengok getar bintangnya. Okey. On count of 3, 2, 1. Okey, kisah ni bermula mung. Hok khusus kali dengan no ni 10 orang. 8 orang puas, 2 orang lelaki. Hok ambil khusus macam no ni, hok dandan rambut ada 10 orang. 8 perempuan dan 10 Bengong lah. Okey. Kaki jadi kerah. Jadi terik gitu, kejang macam gitu lah. Macam gitu lah. Tapi bukan awal-awal lagi lah. Kira 2-3 bla. Duk tengah nuyu duk kecek-kecek pasal hari kiamat tu, tiba-tiba datang perasaan hok takut pelik gitu ke kono ni lah. Ibu mari tu, ibu pun baca-baca Quran gapo, alhamdulillah nu tenung pula. Ibu mari tu, ibu nak suka pula dah. Okey, lepas pada kejadian tu ada pula orang lain. Tapi orang ni malas jugalah. Tapi orang ni malas tak ada apa-apa lah. Kalau dia malas juga tak ada pun malas. Lolah. Lepas pada kejadian tadi ada pula satu kejadian lain. Hok berlaku di waktu malas juga. Ada satu malam tu Nur duduk lepok-lepok lah dengan sayang-sayang dia, nuyu orang lain. Okey, kali ni kejadian berlaku dekat kelas Nur. Okey, ayam. Just meme boleh hoyak. Wah. Mola. Nyamuk pula dah.